Oke, Oke, kita sudah boleh mulai ya. Ada 11 orang rakan-rakan di talian ketika ini. Mari sama-sama kita mulakan majelis ilmu ini dengan bacaan umur kitab ila hadratin nabina Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, ya Tuhanku, lapangkanlah dadaku, tenangkan pikiranku, tenangkan pikiran semua ahli yang mendengar kuliah pagi ini. Bukakan kesimpulan yang ada di lidahku, mudah-mudahan siapa yang mendengar dapat memahami kata-kataku. Baik. Awal-awal hari itu kita menghitung hari berapa hari kita berada di musim cuti Covid, dan hari ini saya pun tidak perasan lagi sudah berapa hari kita berada di musim cuti ini, karena sudah terlalu agak lama, mungkin perkataan terlalu itu agak keterlaluan. Sudah lama kita berada di musim ini. Jadi ada beberapa ibrah yang boleh kita ambil daripada Covid ini. Jadi setiap orang berada di rumah masing-masing dan tidak boleh ke sana kemari. Kalau ada yang sakit dihantar ke hospital, dia sendiri di hospital, tidak ada yang datang menjenguk. Jadi ini ibrah ya saudara-saudari sekalian, tuan-tuan, kalau manusia nanti berada di surga, beginilah keadaannya. Dia tidak pergi kemana-mana, dia tidak pergi ke rumah, tak keluar daripada surga, dia pergi ke rumah orang, duduk di rumah sendiri, hanya melihat melalui handphone, lihat ibu, lihat ayah, ya, hanya bertemu di dalam handphone. Nak tengok cikgu, nak tengok siapa, menggunakan media massa saja. Nanti begitulah mungkin agaknya di surga nanti. Canggih-canggih di bumi hari ini. Dulu waktu kita kecil ada satu filem cerita hari Sabtu pagi-pagi, ada robot, kalau tak salah cerita semut merah. Jadi kalau nak tengok orang itu buka jam, dia boleh berkomunikasi, tengok telefon jam itu. Canggihnya. Saya waktu itu terfikir, ada ke benda macam tu? Ada ke? Dulu kita telefon, kita boleh dengar suara je dulu. Sekarang kita telefon yang ada pada hari ini boleh dengar suara, bahkan boleh melihat terus orang yang di sana, kan? Cuma satu lagi yang tak boleh telefon hari ini. Saya rasa takkan boleh sampai kiamat. Boleh dengar suara, boleh tengok orang itu, dan boleh tercium bau orang tu. Yang kita tengok itu dia sedang pakai minyak wangi. Sek dia sembuh. Ataupun sedang masak. Kita boleh cium. Kau masak apa tu? Ni masak kek tak jadi. Cuba cium sikit. Hangitnya. Melalui telefon. Itu tak boleh. Tak boleh. Secanggih apa pun telefon, rasanya lah, mengikut fikiran saya hari ini, tidak boleh tercium bau yang jauh. Kita hanya boleh melihat dan mendengar. Tapi mungkin di akhirat nanti lebih dari itu. Manusia boleh mendengar, boleh melihat, dan boleh tercium. Itu keadaan di syurga. Jadi masing-masing dalam syurga, nak bertemu dengan ibu, dengan ayah, macam itulah keadaannya. Kita tidak keluar syurga. Wallahualam macam mana terjadi. Dan satu lagi keadaan di bumi ini hari ini, kalau ada orang sakit, dihantar ke hospital, duduk sendiri di situ. Isteri tak boleh datang tengok. Suami tak boleh datang tengok. Sakit menanggunglah sendiri. Tapi nasib baik ada nurse yang masih berada di sisi yang sudi menolong. Apalagi kalau anda lebih banyak masuk hospital, tawakal. Tawakal je lah kan. Satu hari bayar RM500 ongkos baring duduk di katil. Belum masuk lagi ongkos 2 orang nurse yang akan membantu anda. Saya pernah pergi hospital tawakal. Ada setiap orang sakit ada 2 nurse yang menjaga. Jadi dibayar lagi nurse ni RM500 duduk di hospital. Apa-apa yang kita minta dengan nurse nanti, kita minta itu, minta ni, ada bayaran tambahan. Jadi waktu bayar nanti kena tawakal je lah, nama hospital tawakal. Itu di bumi. Tapi
nanti kalau ada manusia meninggal, ataupun kalau kita meninggal tuan-tuan dan puan, kita berada seorang diri di alam kubur dan tidak ada siapa datang menjengah, tidak datang siapa melihat, isteri tak datang, anak tak datang, suami tak datang, nurse tak ada, doktor tidak ada. Sendiri kita menanggung kesakitan. Sendiri kita menanggung kesakitan. Jadi fa'tabiru ya ulil absor, fa'tabiru ya ulil albab. Fa'tabiru, ambillah iktibar, ambillah tauladan, suri tauladan. Ya ulil absor, wahai orang-orang yang ada mata hati. Jadi mata ni ada dua, mata atas ini, mata basirah, ain basirah, dan mata hati. Orang yang ada mata hati, dia melihat kejadian COVID ini, dia mengambil ibrah. Ya ulil albab, orang-orang yang ada pintu. Pintu bukan pintu rumah, tapi pintu hati. Boleh kita duduk termenung, kita buka pintu hati kita, kita cuba cari ibrah. Apakah yang sedang berlaku hari ini? Apakah yang sedang terjadi hari ini? Begini rupanya. Kalau COVID ini, masing-masing manusia duduk di rumah, tidak boleh pergi ke mana-mana, nak bertemu dengan orang hanya melalui handphone. Tengok di handphone, dengar di handphone. Dan nanti di akhirat kok begitu ya? Duduk di syurga masing-masing, nak bertemu orang melalui satu TV besar, layar besar. Nak tengok orang tu, nak tengok orang ini. Bahkan boleh tercium bau. Boleh tercium bau orang yang di sana. Apakah mereka sedang masak, apakah mereka sedang makan. Sekali lagi, di dunia ini, hari ini, kalau COVID datang, kalau musim COVID ini seperti ini, siapa yang sakit, ya, tak jaga kesihatan, ataupun dah jagalah, kena juga kesihatan itu, kena juga sakit, masuk hospital, dan dia duduk sendiri di hospital, tidak boleh datang tengok, tidak boleh datang jengah, duduk sendiri, sakit, nasib baik ada handphone, boleh pegang handphone, buka, baca berita. Ada orang sakit, dia cerita pada orang, tolong doakan saya sakit, saya sekarang berada hospital ini. Maka ramailah yang tolong doakan, tolong doakan. Namun ada orang yang sakit, dia tidak bercerita pada orang, dia diam 1000 bahasa, dia tutup semua, dia keluar semua grup dia keluar. Saya pernah ada orang seperti ini, seorang sahabat kita, lama mungkin dia ada mendengar juga. Lama dia tidak mengikuti program kita. Jadi saya tanya, awak ke mana lama? Dia kata, Cikgu Syam, saya sakit. Saya kena kanser sekarang ini. Doakan saya. Tapi dia buka handphone tu pagi buka. Entah besok lagi baru buka. Jadi kita nak sembang dia pun tak boleh. Jadi kalau sakit di dunia ini, masih ada lagi yang menolong. Ada dulu sakit. Namun nanti kalau sakit dalam kubur, nanti ibu-ibu, ayah-ayah, atau perempuan, tidak ada yang menolong kita lagi. So, kita perlu berusaha untuk mengakhiri hidup kita ini. Wala tamutunna illa, jangan kamu mati wahai manusia, illa wa antum muslimun, dalam keadaan Islam. Ayat ini maknanya bukan kita setting kita jangan mati. Artinya kita usahakan kalau kita meninggal nanti, ending hidup ini wa antum muslimun, dalam keadaan kamu selamat. Muslim itu selamat daripada azab kubur, selamat daripada pertanyaan, kalau boleh tak ditanya muka nakir dalam kubur, kan? Karena ada cerita-cerita mengatakan ketika matinya ahli zikir, orang-orang yang berzikir, maka dia didatangi oleh para malaikat di alam kubur. Lalu malaikat bertanya kepada dia, ma rabbuka? Bukan, mereka belum tanya lagi. Jadi mereka di dunia lagi sebenarnya, ahli zikir ini keutamaan ahli zikir tinggi makam dia. Mereka datang nak cabut nyawa dia, mereka tengok, tak boleh cabut nyawa dia. Nak cabut melalui mata dia, mata selalu melihat kebaikan, menjaga tengok benda tak baik. Nak cabut nyawa melalui kaki dia tak pernah pergi ke tempat yang tak baik, selalu pergi tempat baik. Melalui tangan dia yang nampak tua itu selalu bersedekah, selalu berderma secara nampak ataupun secara diam-diam. Apalagi melalui mulutnya, tidak boleh mencabut nyawa, kerana mulut selalu menyebut nama Allah, selalu mengkumandang nama Allah. Lalu si malaikat ini naik ke atas jumpa Allah. Wahai Allah, wahai Tuhanku, aku tak boleh cabut nyawa si Anu bin si Anu. Kenapa Tuhan tanya? Dia mereka bercerita, bagaimana ya Allah aku nak cabut nyawa dia melalui
kakinya, sedangkan kakinya selalu pergi tempat baik, tangannya selalu buat benda baik, matanya juga ya Allah, apalagi melalui mulutnya. Maka Tuhan bagi tahu, tulis namaku dan jumpa dengan hamba-Ku itu. Lalu katanya malaikat tadi tulis ada nama Allah lah di tangan dia, malaikat itu turun dan jumpa orang ahli zikir ini. Maka itulah ayat dia. Ya ayuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, jiwa yang sudah mencapai maqam, level tenang. Apa dia level tenang tu? Level mutmainnah. Nafsu manusia ni kan ada amarah, ada lawamah, ada mutmainnah. Jadi barang siapa yang sudah sampai ke level mutmainnah, irji', baliklah kamu wahai manusia, ila rabbiki, kepada Tuhanmu. Ayat ini rabbiki bukan rabbika, sebab ditujukan kepada Sayyidina istrinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dituju kepada beliau dan dituju juga kepada seluruh orang-orang mukmin, laki-laki perempuan yang sudah mencapai level mutmainnah. Ya ayuhal nafsul mutmainnah, wahai manusia sudah sampai nafsu mutmainnah, level mutmainnah, irji', kembalilah engkau pada Tuhan, irji' ila rabbiki radiyatan mardiyah, dalam keadaan engkau reda pada Allah, mardiyah, dan engkau juga diredai oleh Tuhanmu. Jadi setelah kita duduk lama dalam keadaan reda pada Allah, Allah pun reda pada kita. Kita cuba reda dengan semua hukum-hukum Tuhan. Tuhan suruh duduk duduk elok-elok kat dunia ni, kita duduk elok-elok. Tuhan kata aurat kena jaga, kita jaga aurat kita. Kita buat semua yang disuruh. Kita tinggal semua benda yang dilarang, walaupun benda itu menyeronokkan kita. Jadi Tuhan tengok, perhatikan kita, tengok dah lama kita duduk dalam keadaan berjuang nak mencapai redha Allah, baru Tuhan bagi mardiyah, keredaan dia. Irji', kembali engkau wahai orang yang tenang, ila rabbiki, kepada Tuhanmu, radiyatan mardiyah, dalam keadaan engkau redha pada semua hukum-hukum Tuhan dan engkau pun diredai. Fadkhuli fi ibadi, dan masuklah engkau wahai hamba-Ku dalam golongan hamba-hamba-Ku. Wadkhulil jannati, dan masuklah engkau ke dalam syurga-Ku, kata Allah. Jadi nak masuk syurga Allah tu kena masuk dulu dalam golongan hamba-hamba Allah dulu. Masuk dulu dalam golongan VVIP, hamba Allah nama itu, hamba. Sebelum tu kita kena berusaha di dunia ini sebelum mati, wala tamutunna illa, sebelum mati itu usahakan untuk mendapat redha Allah. Jadi itulah ayat tadi, wahai manusia, jangan kamu mati, wala tamutunna illa, melainkan kamu mati dalam keadaan wa antum muslimun, kamu semua selamat. Bukan selamat daripada penyakit kecil manis. Manusia semua yang hidup kat dunia ni rata-rata memang sudah, orangnya ada kecil manis, orangnya ada darah tinggi, orangnya ada darah rendah. Itu kecil saja penyakit itu. Selamatkan dirimu hai manusia. Nanti kalau kamu mati nanti jangan kamu sampai diazab dalam kubur. Karena dalam kubur nanti kalau diazab sakit, pedih. Tak tahu bagaimana sakitnya, cabut nyawa saja sakit. Kalau di dunia ini sakit-sakit, biasanya sakit itu setempat je. Kalau sakit gigi kan, aduh, gigi je sakit, kepala sakit. Kalau sakit kaki je, aduh. Tapi anda mungkin boleh rasakan lah, kalau nak coba lah nanti di kubur nanti sakitnya bagaimana. Sakitnya menyeluruh. Dan ada kisah, saya tak tahu cerita ni sahih ke tidak ya. Ada seorang meninggal dunia, ditanya orang ketika orang mimpi jumpa dia, bagaimana sakit kau mati, udah cabut nyawa. Dia kata sampai hari ini aku masih rasa sakit lagi ketika nyawa tu dicabut. Jadi nyawa tu dicabut sakit. Tapi ada orang-orang yang tertentu mungkin dia balik tadi dalam keadaan tidak sakit, dipanggil, dijemput Tuhan. Ya ayuhan nafsul mutmainnah, wahai orang yang sudah mencapai level jiwa yang tenang, irji', baliklah kau. Jadi dia tak dicabut nyawanya, katanya. Orang yang sudah capai level ini, dia tak dicabut nyawanya, dia sendiri keluar, disuruh malaikat, keluar kamu, dah sampai masa kamu habis, nyawa kamu dah habis untuk bernafas, kakimu nak melangkah pun dah habis, tak ada lagi, makanan pun tak ada makan lagi untukmu, air pun tak ada lagi, walaupun seteguk, dah habis semua dah. Air untukmu dah habis, makanan untukmu dah habis, untuk kau langkah dah habis, udara untuk kau sedup pun sudah habis, dah habis. Sekarang masanya kau pulang. Jadi kita tidak tahu bilakah kita akan pulang. Namun sahabat-sahabat sekalian laki-laki yang ada dalam grup ini, dalam kuliah pagi ini dan esok-esok yang mendengar, di dunia ini sudah dibuat kajian
lelaki dan perempuan itu, umur perempuan itu biasanya 9 tahun lebih lama dari laki-laki. Jadi secara umumnya laki-llaki akan pergi meninggalkan perempuan lebih dahulu walaupun umurnya sama, walaupun makannya sama. Kat dunia ini makan sama, sama-sama makan nasi cicak budu, sama-sama makan bakso tom yam, tapi wahai lelaki, umur kita tak berapa panjang, jadi kita kena usahakan untuk happy ending, untuk berakhir hidup ini pada sebaik-baiknya. Dan perempuan juga, walaupun dikatakan umur anda 9 tahun lebih panjang, ramai rata-rata wanita yang meninggal dunia itu kerana kena kanser, ya. Tiba-tiba kena kanser tahap 3, kanser tahap 4. Tak adanya 1 2 tu. 1 2 tu tak terasa lagi kanser, tak sedar lagi. Dah tahu-tahu dah 3 4. Kalau dah 3 4 biasanya dah tak boleh nak selamatkan lah, sampai ada orang tu disuruh oleh doktor, tak ada ubat dah, baliklah ke rumah. Jadi dia sudah dapat warning sign yang dia akan berakhir hidup dalam tempoh yang tidak lama lagi. Maka dia balik ke rumah, pucat lesi, putih pucat, duit banyak, tak ada guna, ada isteri yang comel, tak ada makna, makanan yang sedap, tak ada guna, dan semuanya tidak berguna lagi jika sudah sampai dekatnya ajal. Saudara-saudari sekalian, hari ini saya ingin bacakan tafsir makna surah Al-Infitar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku berlindung daripada Tuhan, aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang direjam. Saya berlindung dengan Allah daripada kejahatan syaitan yang terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasihani. Idzas sama'un fatarat. Apabila langit ini pecah. Di satu masa nanti langit itu yang megah, yang tinggi itu, yang tak dapat dicapai oleh manusia, rupanya satu masa nanti dia akan pecah rupanya. Kata dengan guru kita dulu, semua benda ni akan berakhir, akan ada riwayat dia. Walikulli ajal, walikulli ummatin ajal. Setiap umat, setiap manusia ada ajalnya. Begitu juga dengan benda-benda ini. Baju, akhirnya dia akan buruk. Nasi, akhirnya dia akan basi. Besi, akhirnya dia akan berkarat. Manusia, akhirnya dia akan mati. Bumi, akhirnya dia akan kiamat. Bumi akan pecah. Kalau kamu boleh hidup waktu itu, kamu akan tengok, hai manusia, idzas sama'un fatarat. Apabila langit itu terpecah. Wa idzal kawakibun tatharat. Dan apabila bintang-bintang yang ada di cakrawala itu saling berbenturan. Accident bintang dan bintang. Hari ini bintang masih di galaksi masing-masing. Bintang 1, bintang 2 masih di galaksi masing-masing. Dia bergerak pun bergerak dua-dua gitu. Dia tak ada bergerak yang lebih. Tapi bila dekat kiamat akan ada yang lebih dan melanggar yang lain. Itu terjadi meteor jatuh ke bumi. Bahkan lebih dahsyat dari itu lagi. Sekarang pun berlaku. Bintang dia pecah, jatuh serpihan-serpihan. Tapi bila kiamat nanti hal yang lebih besar berlaku, iaitu wa idzas sama'un fatarat wa idzal kawakibun tatharat. Jadi meteor akan jatuh ke bumi dan dikatakan Allah Alam pada tarikh 15 Ramadan ini meteor akan jatuh ke bumi ini, akan jatuh ke bumi ini. Dan apa yang berlaku setelah langit pecah, bintang itu accident sampai jatuh ada yang kena bumi. Wa idzal biharu fujirat. Dan apabila air laut itu dikucahkan. Tuan-tuan, tengok dulu tsunami berlaku di Aceh. Ini bumi. Jadi yang berlaku tsunami itu disebabkan oleh pecahan geseran dalam bumi itu. Ada berlaku pecahan tahap apa gitu. Jadi air naik ke atas dan membuat sampai ke bumi, sampai ke Aceh, sampai ke bumi Aceh. Sampai ke Kampung Jawa, tu tempat yang pernah saya tinggal dulu. Pernah tidur situ, Kampung Jawa. Di pesisir pantai di Aceh. Jadi padang jarak pada terkukur. Jadi apabila jatuhnya meteor dari langit ke laut, ibaratnya air dalam cawan ke dalam baldi gitulah, kita ambil batu, kita lepas, dem, apa yang terjadi, air itu akan berkucah keluar.
Jadi itulah berlaku saat dekat kiamat nanti. Idzas sama'un fatarat wa idzal kawakibun tatharat wa idzal biharu fujirat. Apabila air laut itu berkucak naik ke bumi, apa yang terjadi? Tsunami besar terjadi. Wa idzal biharu fujirat wa idzal qubur bu'thirat. Tsunami besar berlaku, ramai manusia meninggal mati. Dan ada juga waktu itu dalam ayat lain manusia itu berterbangan seperti kelkatu. Ringan-ringannya apa daun kapas dia boleh terbang hari ini. Manusia itu berat hari ini, kereta itu berat. Tapi satu masa nanti kuatnya angin datang, manusia pun boleh terbang. Kereta-kereta pun boleh terbang, betapa kuatnya angin, kuatnya angin. Ada 3 perkara berlaku tadi. Apabila wa idzas sama, langit, bintang, air laut. Yang keempat wa idzal quburu bu'thirat. Dan apabila kubur itu dibongkarkan. Jadi manusia yang meninggal hari ini, kemarin, besok, lusa, dia duduk mendiam lama dalam kubur. Satu masa nanti, kamu percaya atau tidak, Tuhan bagi tahu wa idzal quburu bu'thirat. Ada kubur, bukan ada kubur, semua kubur akan dibongkar kembali. Kubur-kubur akan dibuka kembali dan yang mati hidup kembali. Ya, ada orang tanya, boleh ke manusia yang dah mati yang dah jadi tanah tu? Kita kalau pergi kubur, kita gali kubur, tengok, rupanya ada orang mati di kubur ni, kita gali ni. Saya pernah tolong dulu. Ada pusu di kubur tu. Jadi kita tengok pusu tu tak ada kubur bawah tu. Sana kubur. Jadi bila gali, sampai ke tengah tu, ambil cangkul, kita cangkul tanah. Bunyi macam kena tempurung. Tempurung dah tua, terbelah dua. Tengok. Tengkorak manusia rupanya. Terkejut. Berhenti gali kubur. Jadi dikumpulkan tengkorak. Bahkan tengkorak tu masih ada gigi emas. Orang dulu kalau mati, dia tak cabut gigi emas tu. Dia tanam. Mandi, sembahyang tanam gitu. Jadi yang ada tengkorak dan ada tulang betis gitu, 2. Dan tak banyak yang ada. Jadi ada manusia secara logiknya dia berfikir, boleh ke yang mati gitu tu hidup balik itu? Tuhan menjawab, dulu aku buat kamu dari kosong, tak ada jadi ada, aku boleh buat. Ini kan pula sekadar kamu dah ada, aku nak buat balik. Apa susahnya bagi aku? Apa susah bagi Allah? Manusia ni dah ada, dia nak buat balik. Dulu tak ada pun kita ni, dia boleh buat. Jadi wa idzal quburu bu'thirat, bila kubur dibongkarkan, maka semua yang mati itu akan hidup kembali. Tak kira kamu apa agama, apa bangsa di dunia ini, kamu akan hidup kembali. Maka ketika manusia hidup kembali, berlakulah dipanggil kiamat. Apa itu kiamat? Bangun. Kiam tu maknanya bangun. Manusia akan bangun dari kubur dalam keadaan telanjang bogel dan disuruh oleh malaikat pergi ke mana? Pergi kepada mahsyar. Dan waktu itu kita dapat title baru. Ya ayuhal fuqara. Malaikat panggil, wahai orang-orang fakir. Di dunia ini orang boleh panggil kita Cik, Datuk, Datin, YB, yang berhormat, Tan Sri. Kita dapat pangkat-pangkat itu di dunia. Tapi nanti kalau mati, kita dapat pangkat apa? Mayat. Dipanggil, bawa mayat itu, bawa jenazah itu ke sini. Dan di pada mahsyar nanti mereka akan panggil kita semua ini, ayyuhal fuqara, wahai orang-orang fakir. Why? Kenapa kita dipanggil orang fakir? Kenapa dipanggil orang fakir? Kita tak punya apa-apa lagi. Kita hanya bangun tak daripada kubur, telanjang bogel, tak ada baju. Walaupun satu urat benang tak ada baju. Tak ada air walaupun setitik. Tak ada nasi walaupun sebutir. Kaki ayam, telanjang bogel. Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah engkau pun begitu juga? Ya, kata Nabi. Oh, malulah kalau gitu. Mau tengok apa pun tengokmu. Jawab Nabi, waktu itu manusia tidak lagi memandang orang lain. Sibuk dengan urusan diri sendiri. Sibuk dengan diri sendiri. Takut. Di dunia ini tuan-tuan dan perempuan, manusia kalau ada anak sakit, dia sanggupkan korban untuk anak dia. Ya, kalau ada anak dia perlukan buah pinggang, dia sanggup korbankan. Kalau mati, mak matilah. Bahkan ada cerita anak membesar, dia tak tahu, dia jik mata mak dia buta. Bahkan sebenarnya mata mak dia buta tu sebabkan katanya mak dia yang sedekah mata mak dia pada dia waktu dia kecil dulu, waktu dia buta dulu. Dia malu. Dia jik setelah mak dia meninggal baru dia jumpa surat. Di dunia ini ibu sanggup korban untuk anak supaya anak itu hidup bahagia. Sanggup mati kadang-kadang. Tapi di akhirat tidak begitu. Ibu sanggup buang anak ke dalam neraka untuk selamatkan diri. Ayah sanggup buang anak. Kalau masuk neraka dia masuklah. Biar selamat. Sampai begitu sekali. Di akhirat nanti. Wa idzal quburu bu'thirat alimat nafsum ma qaddamat
wa akharat. Ketika itu bila berlakunya kiamat, kubur dibongkarkan, manusia bangkit, alimat, manusia baru menyadari, baru mengetahui, alima nafsum ma qaddamat wa akharat, apakah yang dia telah qaddamat, yang telah dia buat di dunia ini, wa akharat, dan apakah yang telah dia tunggu dulu, takhir, tangguh sampai dia mati. Aku dulu duit ada, aku nak pergi umrah, aku tangguh, aku sibuk sampai tak boleh pergi umrah. Dulu aku ada duit nak pergi haji, tak boleh. Dulu aku nak buat ini, dulu aku nak buat itu. Dulu aku nak cari tu guru, aku nak belajar berzikir, aku nak belajar mengaji. Nanti dulu sampai dia mati. Menangguhkan untuk buat benda kebaikan. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Waktu itu baru manusia sedar, baru manusia tahu ma qaddamat wa akharat. Apakah yang telah dia buat yang tak sepatutnya, apakah yang dia buat yang patut dia buat, dan apakah yang telah dia takhirkan. Dia tahu sampai kiamat. Dan waktu itu tak ada masa tambahan lagi untuk dia buat. Balik ke dunia untuk buat lagi tak ada lah. Ya ayuhal insan, jadi Tuhan bagi tahu, hai manusia, ma gharraka bi rabbikal karim. Apakah yang telah membuat engkau jadi lalai waktu kau hidup dulu kepada Tuhanmu? Ma gharraka bi rabbikal karim. Apakah yang membuat kamu leka hidup itu sampai kamu tak buat apa yang aku suruh? Bi rabbikal karim, pada Tuhanmu yang sangat mulia, allazi, Tuhanmu, allazi khalaqaka, yang buat dirimu, bukan makmu, bukan ayahmu. Allazi khalaqaka fasawwaka, kemudian dia membentuk dirimu, fa'adala, dengan penuh kebaikan. Mungkin manusia tak perhatikan, kalau binatang yang namanya kambing, lembu, dia punya kepala dia tu di sini, perut dia di sini, punggung dia di sini, sejajar. Kenapa? Fikiran lembu, fikiran haiwan hanya berfikir untuk makan dan untuk buang air besar, untuk berak, untuk kencing, itu saja. Tapi manusia bukan begini, manusia begini, fikirannya di atas, subhanallah, ya, supaya manusia berfikir. Aku buat engkau wahai manusia sebaik-baik kejadian. Ada tangan, ada dua tangan, kiri kanan, ada dua kaki, boleh bergerak sana sini, dan punggung kita ni, maaf cakap, sengaja ditebalkan kulit apa isinya tu. Kenapa? Supaya kita boleh duduk lama. Bayangkan kalau punggung ni kecil, sakit duduk, tak boleh duduk. Dan telinga yang Tuhan beri pada kita ni lembut, boleh kita lipat, waktu tidur dia tidak sakit, kan? Lepas tu mata kita juga, kalau kita tidur malam, dia tertidur, bangun pagi tak ada switch pun nak kita buka mata. Mana switch dia terbuka dengan sendiri. Alhamdulillah kita masih boleh lihat alam ini lagi, masih boleh lihat Quran lagi, walaupun yang umur 40 seperti saya ni, mata kanan dah silau, kiri dah ada agak sedikit rabun, tapi kita masih boleh membaca lagi. Kita belilah Quran yang besar, kan? Sebab mata kita dah rabun. Ya ayuhal insan, wahai manusia, ma gharraka bi rabbikal karim, apakah yang telah membuat engkau leka kat dunia dulu pada Tuhanmu? Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakabat. Tuhan telah menciptakan dirimu, hai manusia, dalam keadaan sebaik-baik kejadian dia nak. Yang ni macam ni, yang ni macam ni. Dan kita tak sama semua. Tak sama bentuk tubuh kita, tinggi rendah, warna kulit. Kalau ada nak sama, macam budak kembar, nak sama. Kita tengok, kita sama je, tertukar je. Ada sekolah saya ni, 4 ke 5 pasang anak murid yang kembar. Kita terlalu tertukar. Tapi mak dia tak tertukar. Sepupu saya juga dulu, nama dia Zabir dengan Zubir, 2 orang sepupu saya. Duduk di Kota Belangi. Dia kembar, kita tengok sama budak ni. Tapi lama-lama kita perhatikan, yang ni besar sikit, yang ni kurus sikit. Apalagi sekarang ini, ada makin besar, makin lain-lain lagi. Masyarakat kalla. Sebentar, saya tak tengok Quran. Saya cuba ingat-ingat dulu. Ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakabaka kalla bal tukadzibun. Bahkan wahai manusia, kamu, walaupun aku bagi segala kebaikan, nikmat-nikmat itu padamu wahai manusia, bal tukadzibun, ada manusia yang membohongi Tuhannya. Bal tukadzibun. Bentar, saya kena buka dulu Quran ni.
Kalla innal insana. Kadang-kadang kita tafsir ni tertukar ayat yang terlompat-lompat bila tak tengok. Maklum saja, tengah bercakap sambil melihat sini dan sambil adjust sana sini. Okey, kalla bal tukadzibuna biddin. Bahkan ada manusia yang membohongi akan adanya hari din, hari kebangkitan, hari agama. Di sini boleh kita belajar lagi kenapa dipanggil hari din, tidak dipanggil kalla bal tukadzibuna biyaumil qiyamah. Bahkan ada manusia yang membohongi hari kiamat. Tidak begitu. Tapi ayat ini, kalla bahkan bal, manusia ada yang tukadzibun, membohongi adanya yaumiddin, hari agama. Dan hari kiamat nanti adalah hari di mana Tuhan akan memproses agama. Maksud saya begini, yang ada agama tunggu sini. Yang tak ada agama, go, masuk terus ke neraka. Yang ada agama disuruh tunggu dan diperiksa, disiasat, ditimbang. Yang ditimbang amalnya. Wa inna alaikum lahafizin. Wahai manusia, kamu tidak sedar pada dirimu itu lahafizin. Setiap manusia itu ada yang menjaganya. Siapa? Katanya 2 orang malaikat kiri kanan kan, rokib atib. Kiraman katibin. Namanya malaikat kiraman katibin. Malaikat yang mulia katibin. Tugasnya mencatat apa yang manusia tulis, apa yang manusia buat, apa yang manusia sebut, apa yang manusia tulis di Facebook dia. Dan di mana-mana ada malaikat yang melihat dan memerhatikan. Dan dikatakan kalau manusia buat baik, malaikat terus tulis buat baik itu. Tapi kalau manusia buat jahat, malaikat tak terus tulis, dia tunggu dulu. Tunggu orang itu delete balik atau minta ampun, bertaubat. Begitu sekali Tuhan nak tolong masuk surga kita ni. Ya'lamuna ma taf'alun. Malaikat itu tahu apa yang kamu buat. Dia tahu. Walaupun kamu tak nampak dia, dia nampak. Dia tak pernah mengantuk. Dia jaga kamu pergi mana dia tengok kamu, dia ikut kamu. Bahkan kamu tidur, dia tak tidur. Masya Allah, malaikat tak mengantuk. Tuhan pun tak mengantuk. Innal abrara lafi na'im. Nanti bila kamu meninggal nanti, hai manusia, sesungguhnya innal abrar, orang-orang baik di dunia ini, baik menurut Tuhan, baik bukan baik menurut manusia. Baik menurut Tuhan itu sanggup menurut hukum hakamnya, lafi na'im, akan berada dalam penuh kenikmatan. Apa dia? Syurga. Itu syurga. Tuhan nak bagi manusia masuk tempat yang penuh dengan kenikmatan. Itu syurga. Wa innal fujjar. Sebaliknya ada orang-orang yang jahat. Tadi ada kelompok yang baik akan berada dalam kenikmatan syurga. Tuhan tak cerita macam-mana secara terperinci detail di syurga, nantilah masuknya. Hidup ini cari dulu redha Allah, bukan syurga yang kamu cari. Di sebaliknya, wahai manusia, ingatlah, wa innal fujjar, orang-orang jahat, la fi jahim, berada dalam neraka jahim. Yaslaunaha, dia tu diselam, direndam, yaumiddin, dalam neraka itu pada hari kiamat nanti. Orang-orang yang jahat di dunia ini. Wa ma hum, dan tidaklah mereka itu anha, dari neraka itu ghaibin, boleh menghilangkan diri. Tak hadir ke, absent ke. Tahu absent apa dia? Absent kalau di bahasa Inggeris itu maknanya tak hadir, absent. Hadir kan absent. Tapi kami di Indonesia dulu, siapa yang tak datang sekolah, disebut nama Ramadan, absent, jawab absent tu makna tak hadir. Kita balik gitu. Wa ma hum, dan tidaklah manusia masuk dalam neraka itu bi ghaibin, boleh menghilangkan diri dia. Dia tak hilang, duduk dalam tu. Walaupun cari tak jumpa, mana dia tak nampak. Mungkin ada dalam dasar sekali. Wa ma adraka ma yaumuddin. Tuhan bertanya, wahai manusia, kamu tahu tak apakah itu yang dikatakan dengan hari akhirat? Wa ma adraka ma yaumuddin. Wahai manusia, kamu tahu ke apa itu hari agama? Dan bila Tuhan tanya, tidak ada siapa pun yang menjawab. Tidak ada siapa pun yang menjawab. Karena tidak ada orang tahu. Thumma ma adraka ma yaumuddin. Soalan diulang sekali lagi. Thumma, kemudian, after, ma adra, apakah kamu tahu yaumuddin, apakah itu hari akhirat? Tidak ada siapa yang boleh jawab, karena kita tidak ada siapa pun pernah pergi ke situ. Tapi Tuhan itu Maha Pemurah, Tuhan itu tolong kita, tolong bagi tahu, tolong jawab. Yaumala, hari kiamat itu adalah hari yang tidak boleh tamliku nafsun li nafsin syai'a. Tidak boleh seorang manusia
mengatasi orang lain lagi. Menyuruh orang tu menyuruh orang ini, mengarah tu mengarah orang ini. Tak boleh lagi. Dunia ni boleh. Bos suruh orang bawah dia, orang bawah dia suruh orang bawah dia lagi. Ataupun bos arahkan pemandu dia. Siapkan kereta, kita nak pergi sana sini. Siapkan mikrofon, siapkan itu ini, siapkan kamera, siapkan tempat saya nak pergi. Di dunia ini ada orang yang mengatasi orang lain, memerintah, menyuruh. Tapi di akhirat nanti semuanya levelnya sama. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a, tidak ada orang lain yang boleh mengatasi orang lain, semuanya sama. Wal amru yauma idzin lillah, dan semua urusan pada hari itu kembali kepada Allah. Allah yang uruskan semuanya. Jadi kalau kita nak selamat di sana nanti, tuan-tuan dan puan-puan, dekati Allah di dunia ini, selamatkan diri kita daripada bakaran api neraka. Takut pada ular, jauhi. Takut pada Allah, dekati. Takut pada ular, jauhi. Takut pada Allah, dekati Allah. Sekarang kita ada masa, kita ada space, kita ada time. Jangan sampai terjadi seperti tadi, manusia sudah meninggal, bila langit pecah, bintang-bintang bertembung, air laut dikucahkan naik ke bumi, kubur dibongkar, sudah tidak ada maknanya lagi, tidak ada gunanya lagi waktu itu. Terima kasih, kuliah subuh pagi ini sudah mencapai 40 minit ya dari awal tadi. InsyaAllah nanti rakaman ini kita akan masukkan ke dalam YouTube Nur Hisham, youtube.com/Syam TV Media. Saya ada satu siaran TV. Siaran TV saya itu alamat dia syamtv.one. Syam TV Media ni lah. Jadi apa yang baik itu mudah-mudahan menjadi kebaikan untuk kita, saya selaku penceramah dan tuan-tuan yang mendengar ini. Semoga bermanfaat. Saya doakan semua, semoga kita tidak terkena dengan ujian akhir zaman ini, ujian seperti Dajjal, Covid. Ini ujian akhir zaman ini. Kita terlindung, kita, keluarga kita, satu taman dengan kita, satu negeri kita, satu negara kita, kita doakan. Mana-mana yang berrezeki, mudah-mudahan terlindung dan terus sihat hidup ini. Dan mudah-mudahan kita tidak mengingsai, yang terus sabar melalui episod-episod hidup ini yang entah bagaimana berakhir besok hari kita tak tahu. Ya, manusia tidak akan tahu apa yang akan berlaku besok, hanya boleh merancang. Dan saya berakhiri ucapan saya ini dengan ucapan minta maaf, maklum saja. Kalau ada salah dan silap di mana-mana, mohon dimaafkan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.